Assalamualaikum. Hello children. How are you today? I hope that you are staying safe at home. Okay, before we start our lesson today, let's recite the doa penerang hati and selawat ke atas junjungan Nabi Muhammad SAW. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habibi salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Today's hafazan is Surah Al-Qari'ah. You need to memorize. Kisah Nabi kita pada hari ini adalah Nabi Zulkifli. Tahu tak kisah dia macam mana? Nabi Zulkifli ini ialah seorang yang tabah dan menepati janji. Okey, pada suatu hari seorang raja yang hampir lanjut usia mencari pewaris tahtanya. Namun begitu, raja tersebut telah menyatakan syarat, iaitu siapa yang hendak mewaris tahtanya perlu berpuasa pada siang hari dan beribadat pada malam hari. Tapi tiada siapa yang sanggup melakukan syarat tersebut. Yelah, siapa yang nak puasa kan penat. Akhirnya raja tersebut membuat pengumuman sekali lagi, tapi masih tiada siapa yang mahu menggantikan tahtanya disebabkan syarat tersebut. Tiba-tiba Nabi Zulkifli sanggup kerana bimbangkan keadaan kota tersebut. Okey, pada awalnya raja tersebut ragu-ragu kerana tiada siapa yang sanggup. Tiba-tiba ada seorang yang sanggup. Okey, apabila raja tersebut mempercayai Nabi Zulkifli, raja tersebut menyerahkan tahtanya setelah baginda mangkat. Okey. Berkat kesabaran dan keimanannya, baginda dapat mewarisi tahta tersebut. Baginda wafat pada umur 95 tahun. Today, I want to teach you how to write number 12. Before that, let us revise the numbers 1 to 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Write today's day and date in English. Today is Friday and the date is 15th of May 2020.
Draw standing line downwards to the line. Don't go over the line. Make a half curve. Go down and push to the right. Okay, now pause the video and go complete your mathematics work. Then come back to the next video. Have you completed your work? Good job! Let's start with the next activity. Thank you. Haiwan mempunyai tempat tinggal mereka yang tersendiri. Mari kita cari tempat tinggal mereka. Di manakah setiap haiwan berikut tinggal? Tuliskan huruf yang bersesuaian. D untuk darat, A untuk air, W untuk darat dan air. Mari lihat gambar yang pertama. Haiwan apakah ini? Ini ialah lembu. Lembu tinggal di mana ya? Lembu tinggal di darat. Yeay, pandai. Teacher bagi 5 bintang. Jadi jawapannya ialah D untuk darat. Okey, gambar yang seterusnya ialah penyu. Siapa tahu penyu tinggal di mana? Penyu ada 2 tempat tinggal, iaitu di darat dan di dalam air. Jadi, kita kena tulis huruf W. Siapa tahu gambar yang ketiga ni gambar apa? Ini ialah sotong. Siapa suka makan sotong? Sotong tinggal di dalam air. Jadi, kena tulis huruf A untuk air. Okay, children. Now, pause this video and go complete your worksheet. That's all for today. See you soon. Don't forget to subscribe to our channel. Bye.